Okay. Teacher dah start record eh. Okay. Teacher tak suruh buat lagi tau. Teacher suruh check. Maksudnya awak kena tengok dulu. 27, 28, 29, 30. Dah siap ke? Ah, kalau belum siap tak apa. Lepas ni boleh buat. Kalau tak siap tak apa. Lepas ni boleh buat. Okay? Ah, lepas ni kita boleh buat. Kita nak belajar pasal malaikat hari ni. Okay dah. Okay, let's recite Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Okay, let's recite doa for study. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma aftah alayna hikmataka wa anshur alayna last week about belief in angels. But before we learn about belief in angels, we are going to revise. Ha, kita nak ingat balik minggu lepas kita belajar surah apa. Ya sayang, nak apa? Okay. Okay. Assalamualaikum teacher. Waalaikumsalam darling. Okay. Teacher bagi on microphone, tapi bila teacher cakap, oh, tolong dengar sekejap, okay? Nanti bila teacher tanya, baru jawab tau. Okay? Alright, kita nak belajar balik. Kita nak ingat balik surah apa kita belajar minggu lepas. Siapa ingat surah apa kita belajar minggu lepas? Surah An-Nasr. Surah An-Nasr, sekejap teacher share screen. Okay, nampak tak teacher punya screen? Surah apa? Cuba tengok surah apa. Ah, surah yang pendek tu je. Yang tiba-tiba dah habis dah surah ni. Awak ingat tak last week awak yang cakap dengan teacher, teacher pendeknya surah ni. Inilah surah dia. Surah An-Nasr. Buku apa? Ah, siapa tanya teacher buku apa tu? Nanti dulu, nanti dulu. Okay, buku ni. Buku ni, warna biru. Okay, alright. Okay, let's recite sama-sama surah ni sebab kita dah baca minggu lepas. Minggu ni kita nak ingat balik je, okay? Kita baca sama-sama. 1, 2, 3. Bismillahirrahmanirrahim. Idza jaa'a nasrullahi wal fath. Waraaitan naa yadkhuluna fii billahi afwaaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir
Innahu kana tawwaba. Okay, okay. Lagi sekali, lagi sekali. 1, 2, 3. Bismillahirrahmanirrahim. Idza jaa nasrullahi wal fath. وَرَأَيْتَ النَّاسَ يَدْخُلُونَ فِي دِينِ اللَّهِ أَفْوَاجًا فَاسْتَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ وَاسْتَغْفِرْ إِنَّهُ كَانَ تَوَّابًا. Nah, kita dengar ramai dah tu dah boleh baca. Ha, ramai dah boleh hafal. Okay, lagi sekali. One more time boleh? Kita baca 3 kali. Okay, one more time. Boleh. Right. Boleh. One, tadi two, three. Bismillahirrahmanirrahim. Good, good. Very good. Let's continue what we learned last week. Okay, we learned. Okay, siapa ingat kita ada berapa rukun iman? Rukun iman 4. Teacher rasa kan sebab teacher dengar banyak sangat jawapan, teacher nak tanya sorang-sorang. Okay, teacher dah start dengan Adira. Adira Sofia. Okay, Cika. Okay, semua orang please be quiet. Tunggu teacher tanya awak, baru bagi tahu teacher tahu jawapan dia. Okay, start dengan Adira. Mana Adira tadi? Adira Sofia, kita ada berapa rukun iman? 6. 6. Aryan, kita ada berapa rukun iman? Tahu lagi dia. Ha, tak tahu. Okey, tak apa, nanti tengok. Husna, kita ada berapa rukun iman? Berapa? 5. 5. Ziyad, kita ada berapa rukun iman, Ziyad? Tak tahu. Ha? Ziyad? Tak tahu. Okey, Amar. Okey, nanti tengok. Amara, kita ada berapa rukun iman? 5. Aira Medina, kita ada berapa rukun iman? 10. Nisrin, kita ada berapa rukun iman? 6. Very good. Suara dia kuat. Al-Fatih, kita ada berapa rukun iman? 6. 6. Irfan, kita ada berapa rukun iman? 6. 6. Naura Iyasin, kita ada berapa rukun iman? 6. Berapa? 15? 5. 5. Okey, tunggu sekejap. Cik tengok siapa lagi Cik tak tanya. Okey, Cik tanya semua. Okey. Okey, rukun iman kita. Afrina, lagi sekarang. Afrina, kita ada berapa rukun iman? 6. 6. Cika. Saya pilih 10. Bom. Cika. Bom. Okey. Jawapannya. Jawapannya nak dengar tak jawapan dia berapa? Nak dengar tak jawapan dia berapa? Kalau nak dengar semua orang kena buat macam ni. Kena tutup mulut. Sebab dia surprise. Aras pilih 10. Okay, jawapan dia ada 6. Siapa cakap 6? Angkat tangan. 6. Siapa cakap 6? Saya. Okay. Saya. Siapa yang cakap 6? Siapa cakap 6? Five star for yourself. Bling, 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 bling. Andai dia ingat. Okay. Kelas. Yeah.
Okay. Rukun iman ada berapa? Enam. Okay. Teacher nak pusing sikit. Rukun Islam. Rukun Islam ada berapa? Lima. Rukun Islam. Rukun Islam ada lima. Rukun iman ada enam. Okay. Rukun iman yang pertama. The first pillar of iman is belief in? Allah. Allah. Number two, belief in? Yang ada 10 tu, believe in angels. Okay, last week kita belajar 4 angels kan? Kita belajar Malaikat Jibril. Malaikat Jibril bawa apa ya? Apa tugas dia? Dia bawa wahyu. Very good. Nombor 2, Malaikat Mikail. Dia bawa apa? Wahyu. Apa ya yang macam makanan ke ataupun kawan yang baik ke ataupun sekolah. Dia bawa rezeki. Very good. Malaikat ketiga dengan keempat. Yang ni yang duduk dalam kubur dia tanya. Rezeki. Dia tanya siapa, dia tanya apa agama awak? Siapa saudara awak? Dekat mana awak punya kiblat? Dekat mana, siapa imam awak? Siapa nabi awak? Apa nama malaikat tu? Ada dua malaikat dalam kubur dia tanya. Kalau tak ingat tengok skrin. Tak ingat tengok skrin. Teacher dah ada jawapan dah kat situ. Malaikat tu dia duduk dalam kubur dia tanya orang yang dah mati. Siapa agama, siapa nabi awak? Apa agama awak? Siapa saudara mara awak? Yes, Munkar dan Nakir. Pandai. Teacher tengok ni Nisrin. Bersungguh-sungguh dah jawab. Munkar dan Nakir. Very good. Okay, very good. Teacher suka semua orang macam tu. Tapi bila teacher tanya baru jawab, okay? Okay, malaikat nombor 5. Kita nak tengok. Malaikat ni yang tulis perkara-perkara yang baik. Kalau kita buat perkara yang baik, tulis. Okay, hari ni contohnya teacher ambil siapa? Contohnya teacher ambil Al-Fatih lah. Okay, hari ni Al-Fatih tolong mama buat kerja rumah. Siapa ya nama malaikat tu? Malaikat Rakib. Very good. Okay, kemudian malaikat Rakib ni dia ada kawan. Kawan tulis perkara-perkara yang jahat. Cika. Siapa nama malaikat Rakib punya kawan yang ditulis perkara-perkara yang buruk? Contohnya, hari ni Ali dia buat ayah dia marah. Ali tak ada kawan yang nama Ali tak ada nama. Tengah hujan lah sayang. Sorry. Teacher pun tak tahu sekat-sekat. Apa ya nama malaikat yang tulis perkara-perkara yang buruk tu? Lain tak dengar. Malaikat Rakib, Malaikat Rakib dia tulis perkara baik. Malaikat apa yang tulis perkara yang buruk? Malaikat A. Malaikat A. Very good. Malaikat A. Pandai. Okay. Lepas Malaikat Rakib, Malaikat A. Okay, kita tengok pula malaikat yang jaga pintu syurga. Nanti kan kita bila hari kiamat kan kita dah meninggal dunia, kita dah jumpa malaikat. Sabar. Dengar. Kita dah jumpa malaikat malaikat maut. Lepas tu kita jumpa malaikat mungkar lagi dalam kubur. Lepas tu kita ada hari akhirat, kita dah masuk syurga. Dekat pintu syurga tu ada malaikat jaga. Siapa nama dia malaikat tu? Siapa ingat siapa nama malaikat yang jaga pintu syurga tu? Siapa nama dia? Cika. Malaikat Ridwan. Yes, malaikat Ridwan. Malaikat Ridwan kita kan. Okey, masuk syurga, masuk. Sebab kita dah sampai kat pintu syurga. Takkanlah kita sampai pintu syurga kita masuk neraka, tak boleh. Kita masuk syurga, okey. Ada satu malaikat yang kita tak nak jumpa. Tapi dia buat kerja dia, tapi kita tak nak jumpa. Siapa nama malaikat tu? Dia jaga pintu neraka. Siapa nama dia? Malik.
Malaikat Malik. Malaikat Malik dia jaga pintu neraka. Siapa? Okey, kita tanya betul-betul eh. Siapa nak masuk neraka? Ada orang nak masuk neraka ke? Awak nak masuk tempat yang panas, tempat yang penuh dengan azab, tempat yang penuh dengan seksaan. Awak kena pukul, dia tumbuh balik, pukul lagi, awak kena bakar, awak tak boleh minum air, awak tak ada makanan yang sedap. Awak nak pergi neraka ke? Awak nak pergi neraka? Kalau awak tak nak pergi neraka, awak tak boleh, awak tak boleh buat perkara yang kita terbakar. Sakit nanti kan bila kita terbakar, kulit kita hitam kan? Nanti kan dia hitam tu jatuh, tumbuh kulit baru, dia bakar lagi sampailah kita punya habis masa. Awak nak masuk api neraka nak? Tak nak. Teacher pun tak nak. Okay. Kita sama-sama doa. Kita sama-sama doa. Jangan masuk api neraka. Okay. Kemudian. Malaikat apa yang bila kita dah nak kiamat. Ada satu malaikat. Dia tiup trompet. Lepas tu sembunyi tu kuat sangat. Semua orang mati. Israfil. Very good. Okay, last kali. Malaikat apa ya? Yang bila kita dah meninggal dunia. Malaikat kita dah meninggal. Bila kita dah meninggal dunia. Kan malaikat tu ambil kita. Dia bagi tahu kita dah meninggal dunia. Dah tak hidup kat dunia dah. Kita hidup dekat alam akhirat dah. Nama dia Malakul Maut. Malaikat ni malaikat kematian. Maut. Tu huruf U tau, huruf U. Aira huruf U. Malakul Maut. Okay, 10 malaikat. Jom kita nyanyi sama-sama lagu 10 malaikat boleh? Boleh. Okay. 1, 2, 3. Mari mengenal 10 malaikat. 10 malaikat. Kita Allah daripada cahaya. Ianya juga rukun iman kedua. Mari bersama kita harap menyebabkan Jibril, Mikael, Ridwan, Malik, Munkar, Nakir, Syahid, Fatih, Israel, Israfil, semuanya 10 malaikat. Kita hafal namanya. Okay, very good. Good, good. Very, very good. Okay. Back to pillar of iman. Rukun iman. Kita ada belief in Allah. Lepas tu kita ada belief in angels. Lepas belief in angel, kita kena belief in apa? Okay, belief in books and scriptures. Kita kena percaya kepada kitab-kitab Nabi. Kita ada berapa kitab? Cuba ingat. Belief in books. Apa ya nama kitab tu? Al-Quran, Zabur, Daud, Injil. Ada berapa kitab? Zabur, Daud, Injil, Al-Quran. Ada berapa kitab yang kita kena percaya? Ada empat. Okay, tengok. Okay, tengok teacher tulis kat sini. The books from Allah are non-created speech. Okay, maksudnya kitab-kitab Allah adalah perkataan yang tidak dibuat-buat. Okay, maksudnya Allah cakap, Nabi dapat, Nabi tulis dalam kertas. Allah cakap lagi, Nabi tulis lagi, Nabi kumpul dalam kertas, kumpul sampai dapat satu kitab. Okay, kitab ni lah kalau kita punya zaman, kitab Al-Quran. Okay, kita kena ikut. Dalam tu apa Allah cakap, apa Allah tak bagi buat, macam mana Allah kata dalam kita kena buat. Okay. Kena kita anggap jahat malaikat tu dia tulis. Okay, itu yang daripada yang tadi kita boleh cerita angels kan. Yang ni kita masuk kitab. Kitab tu maksudnya buku. Okay, buku. Buku yang Allah turunkan sikit-sikit. Nabi kumpul sampai set satu buku. Okay,
Everything contained in the book is real and true. Ah, maksudnya dah lah real, true lagi. Maksudnya apa yang Allah cakap, apa yang ada dalam buku tu, perkara yang betul, perkara yang benar. Okay, kita tengok kitab yang pertama. Ah, kitab yang pertama. Allah turunkan kitab ni kepada Nabi Musa. Nama dia Kitab Taurat. Taurat. Kitab Taurat. Okay, repeat after me. Taurat. Taurat. Ah, Kitab Taurat. Kitab Taurat. Ah, Allah turunkan untuk Nabi Musa. Nih, nampak tak? Kitab Taurat for Prophet Musa alaihi salam. Okay, kitab yang kedua ialah Kitab Zabur. Okay, tadi ada kitab ada empat kan? Satu nama Taurat, kitab yang kedua nama Zabur. Zabur. Ah, Kitab Zabur untuk Nabi Daud. Nabi Daud. Okay, tadi Kitab Taurat Allah bagi kepada Nabi Musa. Kitab kedua, Kitab Zabur Allah bagi kepada Nabi Daud. Okay, kitab ketiga siapa dapat? Ah, kitab ketiga, Kitab Injil. Injil. Cika, Cika. Injil. Ah, okay, kitab Injil Allah bagi untuk Nabi Isa. Okay, jangan buka buku lagi. Jangan buka buku lagi. Simpan dulu kat tepi buku tu. Okay. Okay, lepas kitab Injil. Ah, Allah bagi satu lagi kitab. Buku lagi. Kitab yang kita semua kena baca setiap hari. Kita kena belajar. Nama kitab Al-Quran. Allah bagi siapa kitab Al-Quran ni? Siapa punya? Allah turunkan melalui siapa? Nabi Muhammad. Very good. Pandai. Dia dah ingat dah semua. Suka betul Teacher Colores sebab ingat ni. Okay? Okay. Lepas kita believe in angels, lepas kita believe in Allah, believe in angels, believe in books, okay, kita kena believe in apa? Prophets and messengers. Maksudnya Nabi dan Rasul. Okay, dalam Al-Quran ada 25 Rasul yang Allah sebut dan kita kena belajar. Okay, siapa ingat daripada 25 tu? Teacher nak sorang-sorang sebut. Siapa nama Nabi yang awak ingat? Ada sendiri. Ya, saya. Okay. Nabi apa yang ada? Apa nama Nabi yang ada? Malaikat. Nabi Adam. Very good, Husna. Lagi Nabi apa yang ada? Jangan sebut nama malaikat tau. Nama Nabi. Nabi. Nabi apa? Mikael tu malaikat. Arian, stop. Nanti kita nyanyi. Nanti tak. Kita nak satu je nama. Siapa Al-Fatih? Siapa nama Nabi? Al-Fatih dah sebut kan? Siapa nama Nabi? Nabi Adam, Ustaz dah sebut. Lagi Nabi apa lagi? Siapa nama Nabi kita? Nabi yang kita absyahadah tu. Siapa nama dia? Nabi Muhammad. Okey, Irfan. Siapa nama Nabi yang Irfan ingat? Nabi Muhammad. Okey, siapa nak dengar lagu Nabi? Saya. Okey, kita nak dengar lagu Nabi kan? Okey, siapa nak dengar lagu Nabi? Tunggu jap, share screen jap. Kenapa bunyi tak ada bunyi? Kita buka lagu sekejap. Mana lagi ya? Okay, dia lupa. Kat Mekah tu ada ke awak? Sekejap. Okay, kita buka lagu 25 Rasul. Okay, siapa tahu lagu ni boleh nyanyi sama-sama. Kat Allah, kat Mekah tu. Okay, lagu ni. Allah tu besar, kita nampak dia. Okay, kita nyanyi sama-sama. 1, 2, 3. Tunggu sekejap. Ni sama-sama. Assalamu ala nabi wa salamu ala rasul wal anbiya'il mursalin kulluhum mukramun. Selawat
Adam, Idris, Nuh, Hud, Saleh, Ibrahim, Lut, Ismail, Ishaq, Yaqub, Yusuf, Ayub, Shu'aib, Musa, Harun, Zulkifli, Daud, Sulaiman, Ilyas, Ilyasa, Yunus, Zakaria, Yahya, Isa, Al-Akhir, Khatimul Anbiya, Muhammad, Al-Mustafa. Itulah dia lagu Nabi. Ada 25 nama Rasul. Jadi tukar skrin sekejap. Suka tak lagu tu? Tak apa. Lepas ni awak boleh dengar lagi tau. Sebab kita nak kena kerja 40 minit. Okay, kita nyanyi kat sini. Kita nyanyi kat sini. Okay, kita nyanyi nama Rasul je. Nanti sekat-sekat lah kat YouTube. Tak apa. Awak boleh buka kat YouTube. Yang bukan dalam teacher share tau. Sebab teacher share pun akan sekat dekat ni. Buka yang lain. Okay. 1, 2, 3. Adam, Idris, Nuh, Hud, Saleh, Ibrahim, Lut, Ismail, Ishaq, Musa, Harun, Zulkifli, Daud, Sulaiman, Ilyas, Ilyasa, Yunus, Zakaria, Yahya, Isa, Wal-Akhiru, Khatimul Anbiya, Muhammad, Al-Mustafa. Ada berapa Nabi dan Rasul? How many prophets and messengers do we have? 25. Yes, very good. Good. Very, very good. Ada 25. Very good. Okay. Sekejap, Amara tak keluar ke? Okay. Kita ada belief in Allah, kita ada belief in angels, kita ada belief in books and scriptures, kita ada belief in prophets and messengers. Yang kelima, belief in the day of judgment. Kita kena percaya kepada hari akhirat. Hari akhirat tu bila? Cika-cika. Saya boleh bagi tahu tiga hari akhirat tu bila? Bila ya hari akhirat? Tahun depan. Siapa boleh bagi tahu teacher? Tahun depan? Okey, yang lain? Tahun depan. Seramlah rasa tahun depan. Tahun depan. Okey, jawapannya kita tak tahu. Okay, hari akhirat ni Allah simpan rahsia dia. Allah cakap tak ada siapa-siapa boleh tahu bila hari akhirat ni Allah nak buat. Allah simpan rahsia tu. Kita pun tak tahu bila hari akhirat dah sampai. Tapi Allah bagi tahu ada tanda-tanda bila hari akhirat tu dah nak sampai. Ada tanda-tanda dia, nanti awak akan belajar, okay? Tapi bila, hari apa? Ataupun tahun bila, kita tak tahu. Okay, kita tak tahu hari akhirat tu bila. Tapi kita kena percaya hari akhirat tu ada. Okay, awak jangan ingat tak entah, tak ada pun. Teacher ni cakap tipu-tipu je. Tak betul. Awak kena percaya. Bila awak percaya hari akhirat tu ada, itu adalah sebahagian daripada rukun iman. Okay, awak kena percaya pada rukun iman. Okay, awak kena percaya hari akhirat tu ada. Dia ada betul-betul. Nanti hari akhirat tu, kita kalau kita kumpul banyak pahala, kita buat baik, Allah kata okey, tak ada dosa. Dia punya pahala lagi banyak daripada dia punya dosa. Kita masuk syurga ke kita masuk neraka? Kita masuk syurga. Okey. Kalau kita timbang, banyaknya dosa kita, pahala kita sikit je. Allah kata, banyaknya dosa dia. Kita masuk syurga ke kita masuk neraka? Pahala dia satu je. Kalau kita banyak dosa, kita masuk neraka. Awak nak masuk syurga ke nak masuk neraka? Neraka. Masuk neraka. Siapa cakap nak masuk neraka? Masuk syurga. Jadi awak ingat nak masuk syurga, kita kena selalu buat baik, kita kena selalu ikut apa Allah cakap.
Allah kata jangan buat, jangan buat. Okey, semua tu Allah dah tahu dah kenapa. Kalau kita buat, ada perkara yang tak baik akan jadi. Okey? Abang saya marah. Okay, last sekali. Believe in Allah. Believe in angels. Believe in books and scriptures. Believe in prophet and messengers. Believe in the day of judgment. Last sekali, believe in apa? Apa lagi yang kita kena percaya? Okay, kita kena believe in divine will. Kita kena percaya kepada qada dan qadar. Maksudnya, apa yang Allah tulis jadi, itulah yang akan jadi. Itulah yang kita akan capai. Okay? So, kalau macam... Okay, kalau macam... Cika-cika... Cika-cika bumbum. Okay. Jadi kalau Allah takdirkan kita masuk ke syurga, alhamdulillah. Okey, maksudnya kita usaha. Allah rahmati kita, kita dapat syurga. Alhamdulillah. Bila kita masuk syurga, kita tak masuk api neraka dah. Okey? Bila kita masuk syurga, kita tak Allah tak masukkan kita dalam neraka dah. Tapi kalau awak masuk neraka, lama-lama Allah ampunkan awak masuk syurga tapi lambat sikit. Awak nak masuk syurga cepat-cepat ke awak nak masuk syurga lambat-lambat? Ya. Mestilah nak masuk syurga cepat-cepat. Tak nak masuk api neraka kan? Teacher pun tak nak masuk api neraka. Teacher nak masuk syurga cepat-cepat. Masuk dalam syurga cepat-cepat. Bila kita masuk syurga, kita dah tak payah dah buat kerja. Apa kita nak, semua Allah bagi. Teacher nak tanya seorang-seorang, apa awak nak dalam syurga? Awak nak apa dalam syurga? Al-Fatih. Saya nak putih. Okey, sekejap. Semua orang fikir. Okay, fikir. Fikir dulu senyap-senyap. Fikir dalam hati. Teacher tanya semua orang. Okey. Awak nak apa dalam syurga? Al-Fatih dulu, Ustaz. Apa-apa pun tak apa. Apa-apa. Nak semimpun. Al-Fatih nak semimpun. Mainan. Arya nak mainan. Okey, yang lain? Saya nak mainan. Adira nak apa? Nak swimming? Nak kucing. Nak kucing. Husna nak apa, Husna? Okay, Aira nak apa? Aira kat syurga, Aira nak apa? Dah tak habis fikir lagi. Kita apa fikir dulu. Nisrin kat syurga, Nisrin nak apa? Nak jumpa Atok. Nak jumpa Atok. Okey. Nisrin? Nak apa? Nak kucing. Nak kucing juga. Okey. Irfan kat syurga. Irfan nak apa? Telefon. Nak apa? Telefon? Telefon. Telefon. Okey, tak apa. Cuma ingat balik. Okey. Afrina lagi Amara, Naura, Ziyad. Tisha tak dengar suara lagi. Jorah, awak nak apa kat syurga? Cuba kita Tisha awak nak apa. Tisha tak boleh bagi. Tisha tahu je awak nak apa. Aryan nak apa? Aryan nak apa kat syurga? Aryan nak ice cream? Awak tu tak kat syurga tu, awak tu fikir hari ni rasa nak makan aiskrim lah. Tiba-tiba di depan awak, seronok kalau masuk syurga. Awak nak masuk syurga tak? Teacher pun nak masuk syurga. Awak nak tak masuk syurga? Nak. Kalau nak masuk syurga, kena banyak perkara yang baik. Okay? Eh, kita sama-sama buat perkara yang baik. Aira tak tahu tak apa. Nanti lama-lama Aira boleh tahu Aira nak apa kat syurga. Okay? Boleh fikir lagi. Tak apa. Boleh fikir lagi. Boleh fikir lagi. Okay? Okay. Kita dah nak habis kelas. Let's recite doa boarding vehicle. Bismillahirrahmanirrahim. Wa inna ya rabbina la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin.
Now it's time to say goodbye. Bye.